Jadi saya nak cuba dia punya fungsi ACC dan sebagainya, tapi malangnya tak boleh disebabkan kita perlu membayar terlebih dahulu. Inilah masa depan kita. Hello guys, selamat datang ke channel Cars of Malaysia. Jadi kali ini kita akan review kereta Mini Aceman. Ini adalah model terbaru daripada Mini yang terletak di antara Cooper dan juga Countryman. Di Malaysia kita ada satu varian sahaja iaitu Mini Aceman SE. Harganya RM221,000. Jom kita lihat dengan lebih teliti. Walaupun brand Mini sudah terkenal dengan model Cooper dan Countryman, brand ini masih mencuba dengan model-model baru yang lain. Pernah suatu ketika wujud Mini Clubman dengan desain boot yang agak unik dan pernah juga wujud Mini Paceman iaitu crossover dua pintu. Kalau nak yang lagi pelik, Mini Cooper Coupe pun pernah wujud. Dengan rekod percubaan yang agak unik ini, tak peliklah kalau Mini mencuba lagi sekali dengan model Aceman. Dan pada pandangan saya, dia lebih kepada sebuah Mini Cooper 5-door yang besar. Kalau nak dibandingkan dengan Countryman, Countryman tu jauh lebih praktikal. Antara sebab saya kata dia lebih kepada sebuah Cooper 5-door adalah bumbungnya agak rendah, bootnya tidak besar sangat dan feature di dalamnya tidak sebanyak kereta Countryman. Rupa dia pula pada saya sangat eksperimental, tapi macam yang saya cakap tadi, tak heranlah dengan sejarah Mini yang berani mencuba rekaan-rekaan yang baru dengan kereta seperti Clubman, Paceman dan juga Mini Coupe. Kali ini wujud kereta seperti Mini Aceman. Kalau dulu Mini mencuba dengan rekaan profil yang baru dengan roofline yang agak lain sedikit, kali ini Mini mencuba dengan rekaan muka depan yang baru. Kereta Mini biasanya bulat-bulat. Kali ini Mini Aceman ini menampilkan rupa yang bersegi-segi seperti Mini Countryman yang baru, cuma lampunya besar sedikit. Sebelum kita ke bahagian sisi kereta ini, jom kita menjawab soalan sama ada kereta ini ada frunk ataupun tidak. Jawapannya tak ada. Untuk rim dia pula, kereta Mini Aceman SE menggunakan rim bersaiz 19 inci dan ini adalah rim paling besar untuk model Aceman. Tayar dia pula bersaiz 225/40/19 dan sidewall dia kelihatan agak nipis sedikit. Tayar yang diberi adalah tayar Michelin E Primacy. Brake di depan dan belakang adalah jenis disc brake dan suspension pula adalah jenis McPherson strut di depan dan multi-link di belakang. Handle pintunya jenis yang biasa sahaja dan bootnya adalah jenis manual. Kalau Smart #1, handle pintunya jenis yang boleh disimpan dan bootnya ada kawalan elektrik. Di sini saya ingin ingatkan bahawa dalam lingkungan harga Aceman ini, anda juga boleh membeli Smart #1 atau #3, Volvo EX30 ataupun Zeekr X. Untuk sistem lampunya pula, lampu DRL Mini Aceman ini boleh dilaraskan dengan 3 tetapan. Yang pertama adalah klasik, yang kedua adalah favorite dan yang ketiga adalah John Cooper Works. Ketiga-tiga mod lampu ini juga ada untuk lampu belakangnya, klasik, favorite dan John Cooper Works. Lampu ini juga ada animasi yang membuat kereta ini seolah-olah mengenyit matanya kepada kita. Untuk suluhannya pula, Mini Aceman menggunakan lampu jenis LED projector. Lampu ini juga dilengkapi dengan sistem High Beam Assistant dan suluhan lampu tingginya ada nyalaan yang lembut. Reaksinya kepada trafik bertentangan ada kalanya agak lambat, tapi secara amnya berfungsi dengan baik. Dalam kalangan kereta-kereta baru zaman sekarang ni, rekaan dashboard dia dah jadi lebih kurang je sebenarnya. Terutamanya EV daripada China, biasanya dia akan ada satu skrin yang besar untuk dia punya head unit dan lagi satu skrin untuk dia punya instrument cluster, dan kedua-dua skrin ini pun biasanya adalah jenis floating screen sahaja. Tak ada pun usaha untuk mengintegrasikan skrin tu ke dalam dashboard supaya design dia lebih cantik.
Jadi apabila saya masuk ke dalam kereta Mini Aceman ini ataupun Cooper dan juga Countryman yang baru, saya boleh hargai dia punya originality dan juga creativity. Trim yang digunakan pada dashboard dan juga pintu adalah jenis fabric yang kasar tapi dia masih berjaya menghasilkan rasa yang premium. Armrest dia pula bukanlah jenis armrest yang terletak di atas center console. Sebaliknya, armrest dia menggunakan satu struktur yang agak nipis. Di sini saya rasa Mini berjaya melakukan sedikit penjimatan dari segi kos dan juga dari segi ruang. Center console dia pula menggunakan bahan yang minima tapi masih lagi praktikal. Kalau kita bandingkan dia dengan kereta Volvo EX30, kereta EX30 tu ada banyak fungsi yang boleh disorok ataupun boleh dilipat. Design center console Mini Aceman ni simple je, dia static je. Yang hanya boleh bergerak adalah dia punya tutup untuk storage di tengah-tengah ni. Kita boleh buka dia dengan tarik tali di atas ni dan dia ada satu storage yang agak kecil sahaja sebenarnya. Dia juga ada wireless phone charger. Unik untuk Mini adalah dia punya toggle switch di tengah-tengah ni. So inilah dia punya physical button. Dia punya butang experiences dan juga butang gear adalah jenis toggle switch. Tapi yang saya paling suka adalah dia punya butang untuk start kereta. Dia adalah jenis turnkey switch di mana kita perlu pulas untuk start ataupun off kereta. Sistem ambient lighting dia juga menggunakan sistem projector dan kita boleh lihat ini di belakang screen head unit dan juga pada pintu hadapan. Untuk sebuah kereta Continental, seat dalam Mini Aceman ni boleh dikatakan agak kecil. Seat dia agak nipis tapi masih lagi sangat selesa. Kedua-dua seat driver dan passenger didatangkan dengan power adjustment dan seat driver ada memory function dengan dua setting dan ini boleh di-set melalui butang di sebelah kerusi driver ini ataupun juga melalui skrin. Yang tak best pasal kerusi dalam Mini Aceman ini ialah dia tak ada seat heating dan juga seat ventilation. Dia juga tak ada ISOFIX point untuk kerusi passenger hadapan. Kalau kereta Mini Countryman ada function ni supaya kita boleh letak child seat di kerusi hadapan. Antara kekurangan kabin Mini Aceman ini pada pendapat saya adalah handle pintu dia yang agak rendah. Jadi kalau kita nak buka pintu, tangan kita akan terselit di antara lutut kita dan juga pintu kereta. Dia punya butang untuk memory function pun agak sukar untuk dilihat. Dan last sekali, dia punya visor tak ada lampu. Walaupun ada kekurangannya, saya masih rasa yang rekaan kabin Mini Aceman ini sangat menarik dan kreativitinya boleh dipuji. Kereta ini juga dilengkapi dengan sistem bunyi daripada Harman Kardon dan saya rasa bunyi dia boleh tahan. Lagi satu perkara yang unik tentang kereta Mini Aceman ini adalah screen head unit yang bulat ataupun circular OLED. Jadi kalau sebelum ni kereta Mini dia punya head unit housing dia bulat tapi display dia petak. Sekarang dia punya display sampai ke hujung. Sistem untuk skrin ini adalah Mini Operating System 9 dan di dalamnya terdapat pelbagai jenis aplikasi. Antaranya adalah aplikasi navigation yang ini saya rasa sangat bagus, senang untuk kita mencari local POI dan dia juga didatangkan dengan sistem augmented reality yang akan menggabungkan view daripada kamera hadapan dengan beberapa ikon 3D supaya kita senang untuk memilih lorong yang betul dan juga supaya kita tidak senang untuk terlepas simpang. Di dalam skrin ini juga kita boleh set kita punya charging settings dan di sini kita boleh set kita punya SOC limit, kita punya AC charging limit dan juga kita boleh set kita punya preconditioning untuk bateri. Dalam skrin ini juga ada fungsi App Store ataupun Mini Connected Store. Perkara yang biasa adalah di dalam ini kita boleh download beberapa jenis aplikasi yang baru untuk tujuan hiburan dan sebagainya. Perkara yang mungkin kita tak biasa lihat ialah dia ada fungsi subscription untuk beberapa fungsi kereta. Contohnya fungsi Driving Assistant Plus ni harganya RM200. Kawalan untuk sistem penyaman udaranya semuanya dilakukan dari dalam skrin sahaja dan yang saya rasa menarik di sini adalah desain ini sebenarnya adalah sebahagian daripada bendera Union Jack. Dia dah gunakan bahagian-bahagian bendera ni untuk mewakili vent atas, vent tengah ataupun vent
yang bawah. Jadi di sini saya rasa agak kreatif sedikit. Kalau kita tak masuk ke dalam sistem penyaman udara ni, kalau daripada home screen sahaja, kita boleh adjust suhu kereta ni dan dia ada dual zone climate control di situ. Yang saya rasa agak pelik ialah saya jangkakan yang butang ni di sini, kita boleh slide dia ke atas ataupun ke bawah untuk tukar suhu. Tapi tak, dia sebenarnya kita kena tekan butang suhu ni kat sini, 20 ni. Lepas tu baru kita boleh naikkan ataupun turunkan suhu penyaman udara. Satu benda yang saya suka pasal Aceman ini ialah dia ada sistem drive recorder ataupun built-in dashcam, dan yang bagusnya adalah dashcam ini berfungsi dengan 4 kamera. Jadi kita dapat view di depan, kiri, kanan dan belakang. Jadi di sini kita boleh nampak dia punya recording yang lama sebagai contoh. Jadi di sini kita punya footage ni kita boleh nampak view depan, view belakang, view kiri dan juga view kanan. Saya rasa yang ni sangat bagus. Selain daripada app-app yang saya sebutkan tadi, sistem skrin ini juga mempunyai aplikasi untuk cuaca dan juga fungsi hotspot. Untuk fungsi Apple CarPlay dan Android Auto pula, jangan risau, kereta Mini Aceman ini dilengkapi dengan kedua-dua fungsi tersebut. Yang kurang sedikit adalah apabila kita masuk ke sistem Android Auto ini, skrin untuk sistem Android Auto adalah skrin jenis petak, nampak agak tidak cantik dengan skrin Mini ini yang bulat. Anda mungkin akan perasan yang kereta Aceman ini tiada instrument cluster yang biasa, sebaliknya dia hanya ada satu head-up display dengan kaca yang keluar daripada dashboard, tapi dia punya data agak limited sedikit. Jadi instrument cluster dia sebenarnya telah digabungkan dengan skrin yang bulat ni dan dia diletakkan di bahagian atas. Kita boleh nampak kita punya kelajuan, kita punya gear, range dan juga kita punya speed limit. Kita juga boleh tekan di bahagian bateri ataupun power ini dan dia akan mengeluarkan satu speedometer analog, kelajuan di sini, percentage bateri di sini dan power di sini. Di sini juga ada pilihan experiences ataupun mode yang akan mengubah warna ambient lighting, karakter pemanduan dan bunyi ketika memandu. Berikut antara bunyinya yang menarik. Di barisan kedua ni memang nampaklah yang kereta Aceman ini tidak sepraktikal kereta Countryman. Dia tak ada aircon belakang, dia tak ada armrest di tengah dan ruang simpanan di pintu dia sangat kecil. Ruang simpanan yang ada hanya adalah ruang ini dan juga poket di belakang kerusi depan yang juga agak kecil. Sebab tu saya cakap yang kereta ini lebih kepada sebuah Cooper 5-door yang lebih besar sedikit. Dari segi ruang pula, kereta Mini Aceman ini lebih praktikal sedikit daripada kereta Mini Cooper 5-door. Jadi saya hanya berketinggian 165 cm sahaja. Kerusi driver telah diaraskan kepada ketinggian saya dan ruang kaki dia okeylah, boleh tahan. Ruang kepala agak sempit tapi masih lagi okey. Dari segi kerusi dia pula, support dia agak kurang sedikit, jadi boleh nampak ada ruang antara kaki saya dan juga kerusi ini. Backrest dia pula tiada pelarasan dan dia punya posisi ni agak menegak jugalah. Jadi kalau untuk perjalanan yang jauh boleh jadi kurang selesa. Untuk ruang bootnya pula, kapasitinya hanya 300 liter. Ini adalah boot yang kecil sahaja dan menjadikan Aceman ini lebih sesuai sebagai sebuah kereta bandar. Kalau nak letak barang yang besar, kebanyakan masanya kita kena lipat kerusi barisan kedua. Dari segi pemanduan, kereta Mini Aceman ini pada saya jauhlah berbeza dengan kereta Mini Countryman. Saya pernah pandu kereta Mini Countryman, dia lebih tinggi sedikit dan dia juga akan membuai lebih sedikit.
Kereta Mini Aceman ini dia rendah sahaja. Ground clearance dia pun hanya 143mm sahaja, manakala ground clearance untuk kereta Mini Countryman adalah 165mm. Tak silap saya, ground clearance untuk Mini Aceman ini sama sahaja dengan ground clearance untuk Mini Cooper elektrik yang baru yang kod nama dia J01. Dari segi performance, tiada apa yang menyerlah sangat tentang kereta Mini Aceman ini. Kalau kita lihat dia punya performance figures, dia punya power output adalah 218 horsepower dan dia punya maximum torque adalah 330 Nm. Dan dari segi performance atas kertas, dia punya figure ni lebih kurang je dengan kereta Proton EMAS 7. 0 hingga 100 dilakukan dalam 7.1 saat sahaja, dan nombor ini dah menjadi satu nombor yang biasalah untuk kereta EV dengan setup single motor. Kalau kita lihat kereta Chery Omoda E5, kalau kita lihat kereta BYD Atto 3, sepatutnya dia punya performance untuk pecutan 0 hingga 100 lebih kurang je macam ni. Dah jadi satu benda yang biasa ya. Untuk sistem regen braking dia pula, saya boleh kata yang ini adalah antara sistem yang terbaik yang saya pernah jumpa. Apabila kita set regen dia kepada level low, dia memang low, dan apabila kita set regen dia kepada level high, cengkaman dia memang kuat. Kenapa saya cakap benda macam ni? Sebab ada kereta EV yang dia punya cengkaman tu seolah-olah tak wujud walaupun kita dah set dia punya regen kepada level yang high. Lagi satu masalah yang biasa untuk regen braking dalam kereta EV adalah dia punya delay. Jadi ada kereta EV yang apabila kita lepas accelerator pedal, hanya lepas 1 saat macam tu, barulah dia punya regen braking tu akan masuk. Kereta Mini Aceman ini ataupun kereta BMW secara am, dia punya regen braking memang akan masuk serta-merta. Jadi itu memang bagus. Jadi sekarang saya telah set dia kepada setting high. Saya tengah tekan pedal sekarang. Kalau saya lepas saya punya accelerator pedal, dia akan terus mencengkam, terus memperlahankan kenderaan. Jadi benda ni memang bagus. Dia memudahkan kita untuk mengawal kelajuan kereta. Okey, next jom kita cakap pula pasal keselesaan kereta ini. Jadi kalau anda mencari sebuah kereta yang ride dia seolah-olah memandu di atas awan, ini bukanlah keretanya. Mungkin disebabkan falsafah Mini yang menghasilkan kereta yang fun to drive, dia telah memberi kereta ini setup suspension yang agak firm ataupun agak keras. Kelebihan setup ini adalah senang untuk kita layan corner yang geli-geli, tapi kelemahan dia adalah dia punya ride agak kasar sedikit, terutamanya kalau kita dalam kawasan bandar dan jalan dia tak berapa nak cantik. Memang kita akan rasa bergegar apabila kita lalu pothole ke apa-apalah jalan yang tak berapa nak cantik. Itulah kelemahan dia. Kalau anda nak kereta yang tak rasa jalan tu macam mana, ini bukan kereta dia. Dan ini bukanlah satu kesilapan. Ini memang adalah by design. Memang Mini dibuat kereta yang fun to drive. Dan macam yang saya cakap, kereta ni lebih kepada Mini Cooper. Kalau anda kenal dengan Mini Cooper, dia memang adalah kereta yang seronok untuk dipandu sepatutnya. Malahan kereta ni pun ada mode go-kart. Berkaitan dengan keselesaan adalah NVH ataupun Noise, Vibration and Harshness. Dan secara jujurnya, dari segi sound insulation, saya rasa kereta ni tak adalah menyerlah sangat. Saya pernah pandu kereta Peugeot 2008 dan saya rasa kereta tu pun rasa lebih kedap sedikit. Kereta Volvo EX30 pun rasa lebih kedap sedikit. Tapi ini tak bermakna yang dia punya NVH tak bagus. Dia masih lagi memuaskan untuk sebuah kereta premium. Cumanya ada kereta yang pada lingkungan harga yang sama boleh melakukan sound insulation dengan lebih baik. Okey, saya jenis yang suka pandu kereta jauh-jauh. Saya suka cari tempat yang ada pemandangan yang cantik dan saya akan pergi dan duduk dan relax sahaja. Kadang-kadang saya akan bawa basikal. Pendek kata, saya suka pergi healing lah, dan biasanya saya akan bawa family saya. Dan sepanjang saya drive kereta Mini Aceman ini untuk tujuan tersebut, dia bukanlah kereta yang paling ideal.
boot dia agak kecil sikit, dia punya seat barisan kedua tak banyak kelengkapan, dan ride dia lebih kepada ride yang sporty. Tapi memang tak heranlah sebab kereta Mini Aceman ini lebih sesuai sebagai satu kereta bandar. Walaupun dia ada roof rail, walaupun dia ada plastik cladding yang tak bercat, ini adalah satu EV untuk bandar. Dan untuk tujuan itu, dia memang perfect. Saiz dia kecil je, dia besar sikit je daripada Mini Cooper. Dia punya steering ni ringan, senang untuk kita kontrol, dan dia punya visibility pun bagus. Kalau kita ingat kereta Mini Cooper, dia punya cabin tu akan rasa sedikit claustrophobic. Kalau kereta Mini Aceman ini, dia rasa lebih luas sedikit, lebih kurang macam kereta Mini Countryman. Lagi satu benda yang membantu untuk kita memandu di kawasan bandar adalah dia punya 360 degree view. Jadi display dia tak adalah besar sangat, tapi cukup jelas untuk membantu kita. Last kali, jom kita cakap pasal dia punya sistem ADAS. Jadi saya nak cuba dia punya fungsi ACC dan sebagainya, tapi malangnya tak boleh disebabkan kita perlu membayar subscription terlebih dahulu. Jadi banyak fungsi advanced safety dia terletak dalam satu bundle yang dinamakan sebagai Driving Assistant Plus. Benda ni kita kena subscribe dan kita boleh jumpa dia dalam dia punya Mini Connected Store. Jadi berapa harga subscription untuk Driving Assistant Plus? Harga dia adalah RM200 sebulan. Kita juga boleh pilih untuk bayar 12 bulan dengan harga RM2,000. Ada juga option 36 bulan dengan harga RM3,000. Dan kita juga boleh subscribe ke plan Unlimited yang berharga RM4,200. Jadi welcome to the future of car ownership. Ada subscription fee lepas ni, dan tak silap saya Pro2 pun akan buat program leasing untuk bateri EV dia. Jadi inilah masa depan kita. Bagi menguji jarak pemanduannya, saya memandu Aceman ini daripada SOC 100% hingga 5%. Jarak pemanduan yang saya peroleh adalah 316 km. Saya memandu dengan gaya yang biasa, dengan campuran di kawasan bandar dan juga di lebuh raya. Saya juga telah mengecas kereta Aceman ini dengan DCFC dan ia boleh dicas pada kadar maksimum 95 kW sebelum SOC 10%, 80 kW sebelum SOC 20% dan 70 kW sebelum SOC 75%. Mengecas daripada 5% hingga 80% mengambil masa 32 minit. Untuk pengecasan AC pula, Mini Aceman boleh dicas pada kadar 11 kW. Baik, itu sahaja yang saya dapat kongsikan dengan anda tentang kereta Mini Aceman All Electric. Semoga info yang saya kongsikan ini membantu anda untuk membuat pilihan membeli kereta yang lebih bijak. Macam biasa, jika anda suka dengan video ini, bolehlah kasih like, share dan juga subscribe ke channel YouTube kami. Kami juga menyediakan lebih banyak konten otomotif di website carsofmalaysia.com. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang.